Ube ube adam. Permainan kecil. Ada ube ada ambil tanah. Wah. Nyak. Nyak. Satu juta. Penyak. Satu juta. Satu juta. Satu juta. Ya. Ngutai, gak mince, gak apa lah. Apa pelebon, Gin? Yang melipon, gak, Gin? Kupainya. Kupainya. Mi po. Mi po, ya. Mi pedas. Mi pedas. Ya. Mi pedas, apa gak? Apa? Kupai. Galonya, galon baru. Kok, ego, kok? Kok apa? Dayat. Ada sampai sempurna lo. Mental dak. Dak mental. Malah sudan lah. Manen. Apa lah ya? Udah jelas. Wow, semua nyuhan. Ampar-ampar pisang, pisangku belum masak. Sama nyuhan boci. Sama nyuhan boci. Dah, no dah. Jangan pelawak ni. Lah.